So, hari ni saya nak buat ibloom squishy collection. Tak adalah banyak, ada 10 je. Yalah. So, kalau korang nak tengok apa je ibloom squishy saya, tengok ni, video ni sampai habis. So, kita start. So, this is first tapioca squish. Yang colour pink. Colour pink ni best. So, dia pun wangi. Boba. Ni saya suka karakter marmer kat ibloom. Second ibloom. Ni ibloom moss spread yang colour putih. Yang ibloom moss spread ni sumpah best. Dia sangat rising. Lagi-lagi depan dia. My third ibloom. Ada ibloom kana hair. Yang ni bukan shade, ni shade braid punya, tapi saya dapat yang warna ni. Ni yang pilih, so saya dapat satu je lah. Best! Saya dapat yang kuning. Yang keempat, ibloom butter lah, petang butter. Yang whale, Millie the whale. Best mini banget. Best sangat. Next. So my second. Yang kelima ada ibloom popsicle yang penguin. Yang ni dah rare kan? Tak lah, maybe dah rare kot. Fokus lah please. Fokus sini. Lama cigiri yang white pen colour pink. Tunjuk dia jauh sebab kalau kita tunjuk dekat dia jadi gelap dia. Ketujuh ada ibloom marmer yang dia pegang strawberry warna pink. Dia ada dua design tak silap. Ada warna tu satu warna merah. Segelap. So ni dia. Next one ada berapa tadi? Ini ke-8 ada ibloom mic pen pink color. Mic pen sekarang dah ada yang baru punya. Ini best. Squishy ni best buat rasakan semua. Yang ke-9 ada ibloom buat yang Angel Fantasy. Angel Fantasy. Dia dah hampir crack all over. Dah hampir. Sebab ada juga yang tak crack. And yang ni ke-10. Yang ni yang last atau yang ke-10. Apalah. Gelap. So ini dia. Takut nak squish sebab takut ini. Marmer. So that's all. So itu je video dari saya untuk hari ini. Korang jangan lupa subscribe, like, comment and share. Banyak-banyak. And stay safe. Bye-bye semua. Apa lagi?